Di negara Palestin ada satu kota iaitu dikenali sebagai Kota Baisan. Kota ini ada hubungan yang sangat kuat dengan orang Islam pada hari ini dan pada akhir zaman nanti. Kota ini dikenali sebagai pokok kurma. Kota ini terletak di persimpangan Sungai Jordan dan di lembah Jezreel. Kota Baisan ini yang disebut dalam satu hadis Nabi SAW, yang mana ada satu pemuda Tamim ibn Darus Ad-Dari yang mana bersama dengan 30 orang pemuda ketika itu yang berlayar dengan sebuah kapal. Tiba-tiba kapal itu ditelan ombak dan mereka sesat di tengah lautan. Lalu mereka sampai di sebuah pulau yang mereka tak tahu pulau itu datang daripada mana dan pulau itu terletak di mana mereka tak tahu. Apa nama pulau pun tak tahu. Tapi di pulau itulah mereka bertemu dengan seorang lelaki yang mana tubuhnya diikat dengan rantai yang sangat kuat sehingga kan lelaki itu tidak boleh bergerak. Dan lelaki itulah yang bertanya kepada Tamim ibn Darus Ad-Dari dengan 30 orang pemuda yang lain, adakah Kota Baisan pada hari ini? Bagaimana keadaan Kota Baisan pada hari ini? Dan disebut oleh Tamim ibn Darus Ad-Dari, Kota Baisan pada hari ini subur dengan kurma, banyak tumbuh-tumbuhan di sana. Dan pemuda itu bagi tahulah kepada Tamim, akan datang satu zaman, suatu hari nanti Kota Baisan tidak akan berbuah, tidak ada buah walaupun satu, dan ketika itulah Dajjal akan keluar. Itu saja dialog yang ringkas, tapi dialog inilah memberi makna yang sangat kuat bagi orang Islam dan orang-orang Palestin yang menunggu penyelamat bagi mereka. Dan kita tengok apa yang berlaku kepada Kota Baisan pada hari ini. Dulu Israel sering menjadikan Kota Baisan ini tempat peperangan. Sekarang Israel menakluk Kota Baisan dan mereka menjadikan Kota Baisan ini satu tempat perlancongan. Mereka menebang semua pokok-pokok yang ada sehingga kan menyebabkan pokok itu tak sempat hidup mati, sebab mereka menebang semua pokok dan mereka mendirikan tempat pelancongan. Mereka buat hotel, buat rumah, buat kedai, buat shopping mall dan sebagainya untuk tarikan orang ramai pergi ke tempat pelancongan. Sebab itulah pada tahun 2015 ada satu berita yang menyebut di Kota Baisan telah pun berlaku satu wabak hamar. Satu wabak hamar pada tahun 2015 yang menyebabkan kesukaran pokok-pokok untuk hidup di Kota Baisan. Banyak pokok ketika itu mati disebabkan wabak hamar yang melanda Kota Baisan pada ketika itu. Dan kita tengok apa yang berlaku pada hari ini, pada 2015, apa yang dilakukan Israel pada Kota Baisan. Kita fahamlah yang disebut oleh Dajjal pada ketika dulu kepada Tamim ibn Darus Ad-Dari. Kota Baisan yang kamu tengok pada hari ini sangat banyak tumbuhan, sangat subur dengan buah kurma. Tamim pada ketika itu tak faham bagaimana Kota Baisan yang sangat banyak buah kurma, pokok kurma, tiba-tiba boleh tidak ada kurma, tidak ada pokok. Lalu bila mana kita tengok sejarah Kota Baisan tempat peperangan yang dilakukan oleh Israel. Yang kedua, Israel menebang semua pokok-pokok kurma. Dan yang ketiga, hamar, wabak hamar yang menyebabkan pokok-pokok tak boleh nak hidup melanda Kota Baisan dan dijadikan tempat pelancongan bagi Israel. Dan menyebabkan kota itu tidak ada pokok. Dan pada hari ini pun kalau kita tengok sangat minimal, sangat sikit di Kota Baisan pokok-pokok yang ada di sana. Dan betul lah apa yang disebut oleh Dajjal kepada Tamim ibn Darus Ad-Dari, hadis yang panjang, Kota Baisan Dajjal tidak akan keluar selagi mana adanya pokok kurma di Kota Baisan. Nanti kalaulah tidak ada pokok, tidak ada kurma, tidak ada pokok kurma di Kota Baisan, ketika itulah Dajjal akan keluar. Dan Dajjal akan berjalan di atas muka bumi dan akan membawa manusia kepada kesyirikan dan menjauhkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang berlaku kepada Kota Baisan, di antara satu kota yang disebut oleh Nabi, di antara satu kota yang akan menjadi saksi akan keluarnya Dajjal pada ketika itu suatu hari nanti. Moga-moga kita belajar sesuatu daripada berita ini. Wallahu a'lam.